Negeri Sembilan berjaya naik satu anak tangga daripada kedudukan tercorot Liga selepas menang 3-1 menentang PKNS dalam saingan Liga Super di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi malam tadi. Skuad Jang menjaringkan gol pertama pada minit ke-34 melalui sepakan penalti selepas bola terkena tangan JK Gurusami dalam kotak penalti PKNS. Pemain import Flavio Beck Jr. merembat ke kanan gawang PKNS menewaskan penjaga gol Muhammad Syari Sa'ari. Flavio sekali lagi mencatat nama sebagai penjaring gol juga melalui sepakan penalti pada minit ke-61 selepas bola terkena tangan ketua pasukan PKNS Zachary Michael Anderson dalam kotak penalti. Pemain gantian Muhammad Faris Daniel Mat Nasir mengukuhkan kedudukan Negeri Sembilan dengan gol ketiga pada minit ke-68. Enggan tunduk akhirnya pada minit ke-72. PKNS berjaya menjaringkan gol tunggal melalui Romel Oswaldo Morales Ramirez. Sehingga whistle penamat dibunyikan, kedudukan kekal Negeri Sembilan 3, PKNS 1.